Okay gang. Hello guys. Welcome back to my channel Trans Fishing. Okay, hari ni kita bersama dengan Muhammad dan Syarul. Okay gang, hari ni kita pergi ni lah, mancing udang. Udang galah di Pekan. Oh, hari ni hujan gang. Air pun tinggi. Tu ada ketak udang. Ush. Buat ngeri eh. Kon. Kita lancar. Okay. Mesti mencari sepik biru. Ini kita pergi main ya. Bawa sangkar. Oh, harus kuat lah bawah tu. Okay gang, kita drop. Kita main dekat-dekat. Wah ni satu lagi nak drop mana ni. Dekat-dekat je lah. Ui, tak satu dasar wei. Ui, tak boleh ni. Okay. Oh, nice. Geng, pertama. Ya, udang pertama. Okay. Aduh. Okay. Yeah. Besar bas. Pas balik. Oh.
10. Aduh. Hey. Aloh, cut. Aduh. Ini jangan ada ambil nih. Ikan nih. Ikan. Lebih umpan dia ya. Ikan. Ah, tuh. Oke. Jadi aduh nih, tapi tak besar. Okay, okay geng, tu tengah hari ni dia sikit lagi yang dapat. Ni pun dah hujan lah. Tengok tu si kumpau. Suasana tu kuat angin. Mak, kena. Ah, kami. Hah? Kecil. Syarul. Oh, Syarul. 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 Alah, comel. Comelnya.
guys. Syarul, Syarul. Ah, strike. Kumpau gitu. Awak kumpau ke? Syarul. Paling besar. Syarul, Syarul, Syarul. Nah. Duri. Okay, good. Good. Tak boleh mancing dah, geng. Angin kuat. Angin hujan. Gila kuat angin. Okay, tu apa ni, video kali ni sampai sini je kot. Petang ni kita terus balik lah. Tak boleh nak mancing dah ni. Angin kuat. Geng, ni lah hasil dia. Sebabkan hujan, hujan, so kita balik awal. Ni kumpau eh. Dari pagi sampai petang. Okay, geng.
Kita jumpa lagi di next video.